Assalamualaikum dan selamat sejahtera warga pendidik SK Brick P1. Okey, hari ini saya nak tunjuk tutorial folder kulit, folder ERPH yang Cik Faizal bagi hari itulah. Okey, yang pertama login dulu ID masing-masing. Yang ini saya kena city punya. Nampak EDD. Okay, dah log in macam biasa, pergi dekat drive. Okay, dapat drive. Okay, seterusnya pergi dekat share with me. Okay, klik kat share with me, nanti akan jumpa ha ni, kulit rph.pub. .pub ni bukan pub lah, ni publication. Okay, apa yang perlu buat, right click. Dah akan keluar ni perkataan download ni. Okey. Bagi yang tak ada right click tu, yang rosak ke apa, boldkan ni, tekan je boleh sama je macam dia ada download kan. Okey, ya, right click, tekan download. Okey. Letaklah download kat mana. Kalau nanti contohnya kat D. Okay, boleh RPH. Okey. Okey, dah siap, buka. Buka yang download tadi, kulit RPH tadi. Okey, dapat tengok ni lah kulit RPH yang Cik Faizal bagi tu. Okey, seterusnya tinggal edit je lagi, masukkan gambar, masukkan gambar masing-masing lah. Senang yo ni. Cari gambar sikit, masukkan. Kita zoom sikit, suar sikit. Oh, nampak. Okey, penuhkan lah gambar tu. Konten ni dia marah pula. Lebar kan, dapat gemuk. Kita potong sikit. Tarik balik. Tak ada nampak dia gemuk sangat kan. Gitu. Kurus kan. Okey. Okey. Dah. Dah lah ikut skrip sana. Just. Okey, siap. Lepas tu masukkan nama. Nama, carilah insert. Insert atas ni. Okey, lepas tu work art, klik. Pilihlah mana-mana pun. Contohnya sini city, city Fatimah binti Kamal Rudin. Betul, pilihlah tulisan mana. Rasa nak Arabic ke, rasa nak apa ni. Dia lawa. Ini nama dia. Ni lawa sikit. Gunailah dulu ya. Gunailah dulu. Okey. Kita setting je lah size ni, bagi cantik-cantik yang masuk dalam ni. Tulisan ni boleh edit. Kalau saya nak tulis, nak tukar biar pekat ke, nonjol gitu ke, nak edit apa-apa, bolehlah edit. Okey, sebagai tambahan, kalau rasa nak dalam tulisan, dalam tulisan ni nak tak nak warna-warna tu, boleh guna ni, picture pun boleh. Contohnya macam ni lah. Negara aku sikit lah, Malaysia flag. Nampak Siti Fatimah macam tu. Okey, dah siap. Okey, bila dah siap, tengok semua. Okey, macam satu lagi benda kena buat. Okey. Yang pertama, save as ni penting ni. Penting save as, tengok kat bawah ni. Save as type ni, pilihlah JPG ni. JPEG file interchange format .jpg. Okey, ataupun ada banyak lagi ni sini. Ada PNG, GIF ni, gambar-gambar, format gambar-gambar ni boleh semua. Saya ambil yang JPEG. Okey, save lah tu kulit RPH CD. Okey, save kat mana? Okey, save.
bila kita dah save, kita dah ada tadi kat D Siti Fatimah, Siti Fatimah ni kulit RPH Ayah Afiq. Okey, Siti dah siap dah Siti punya. Okey, apa yang perlu buat? Tinggal upload. Okey, buka dekat My Drive. Cukup satu Kuri RPH RPH folder guru Siti Fatimah kulit. Okey, ni kulit mana kat ni? Campak dan sampah. Boom. Okey. Caranya mudah saja. Ambil kulit tadi, kita tarik masuk sini. Okey, siap. Itu saja. Okey, selamat mencuba bagi yang masih belum buat kulit RPH. Okey. Ada apa-apa boleh tanya. Tanya orang lain lah. Yang mana jawab? Okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum.